guys. So hari ini saya nak pergi beli barang masak. So sebelum tu korang kena subscribe Inci Cekabung. Subscribe, like, comment and share. So kejap lagi kami akan buat rekod balik. Okay, sekarang saya nak bakso sotong. Okey, yang ni yang dah siap, dah potong sotong. Okey, lepas tu kita nak potong yang lain dulu. Okey guys, bahan-bahannya simple saja dan jangan lupa lada hitam. Okey. Bahan ni adalah cili besar, yang hijau ni tu je dia punya hiasan. Lepas tu bawang putih. Ni cili kecil dan bawang besar. Okey guys, so kita nak masukkan mula-mula ni. Ni bawang putih. Oh, tak ada cili. Macam biasa bawang putih empat je. Okey. Okay, lepas tu kita masukkan bawang. Bagi dia bau. So kalau dah berbau kita masukkan yang lain. Okey, kita nak masukkan soto, masukkan satu. Yang kecil kita masukkan semua. Kunyit. Lepas tu kita masukkan garam satu sudu. Sorry guys, saya lupa nak tunjuk asam kopeng, tapi sedikit je, dua ke satu ke boleh. So kita masukkan. Okey, sekali kita masak yang cili yang besar ni. Yang ni buat masak ni, cara dia senang saja. Korang masukkan itu je. Nanti kalau korang nak masak macam ni, korang ikutlah dekat channel saya. Sedap. Nanti kalau dah siap, kami tunjuk. Inilah masakan saya. Saya masak sotong goreng kunyit. Tapi jangan lupa subscribe to channel saya. Hai, subscribe to channel saya. Jangan lupa. Assalamualaikum.